Kenapa? Nih, kamu ada kan orang kafir masuk Islam. Gi di Perking belajar agama. Lepas tu Perking nak wi dia 150 tahun. Ambo. Tak apa. Dan dia kafir senang. Makan kenyang. Masa dia kafir. Nah, dan ni Islam dah lah kan apa? Dah kima dia. Padahal 150 je. Nampak? Haa. Pasal dia yakin dah. Masa dia kafir yakin. Dia masuk Islam baru lagi. Neh? Haa. Orang Korea. Masuk Islam. Hijir dungung. Belajar di Perking ladang itu. Nah. Ha. Jadi belajar tapi orang nak uis 150 ambo ambil. Nah, dia tak apa, tak apa. Dulu saya bukan Islam pun saya senang makan. Dan ni Islam nak makan susah. Nampak tak? Nah, muallah. Ni 30 juzuk apa? Kita awak balik dengan kereta lembu ni. Balik. Bakar pia kita. Pasal orang tanya dah, ni tak angis juga. Kata, saya pasal lah, saya kerja confirm dah. Jadi kalau kita pergi kan, ha, takut orang ambil nama kan gitu gini gini. Happy, al happy. Nampak? Ha, dah. Takut ni, takut kena tukar, takut tak boleh piti, takut kena gaji, kena skat. Dan ni tak bak ni. Tahu nak? Akidah tu. Akidah dah rosak. Rosak lah, dia yakin tak manusia boleh skat rezeki dia. Nak? Ha, punah jahannam. Serbang apa ni? Macam kolos suka. Nah. Mana pek tapi sedu je. Gambar korok kering duduk terpala. Hmm, mari ada ha. Nampak? Pasal dia bak rezeki, memang dia tak apa itu. Nampak? Tak ada ha. Nah. Ni tapi ilmu agama pernah lah ada, takut. Takut ni dia. Tocak nyang. Nak? Ha, ni masalah. Jadi berhati-hati dia. Kobok kot dalam wasok akidah. Luar macam meda. Kot dalam punah janang. Sok ragu Allah boleh beri rezeki, rezeki ke tak. Lepas tu kau yakin. Nah, lepas tu umat yang orang beriman setiap kali datang bala makin yakin dengan kebesaran Allah. Semakin tu awak dia kau susah, kau dia cinta pada Allah. Ha tu. Oh, orang iman. Nah, ha, boleh gitu tak apa. Jadi ulama-ulama juga menggalakkan kita menghimpunkan dua nama Al-Qabidu wal-Basitu dalam satu zikir. Nampak? Neh? Dengan seruan Yal-Qabidu wal-Basitu, Yal-Qabidu wal-Basitu. Wahai Tuhan yang menggenggam rezeki, wahai Tuhan yang meluahkan rezeki. Nampak? Ha. Maka luas rezekinya. Neh? Haa. Dah seru nama tu kau pegang nak kunci. Nak. Ha.